Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Seharian daripada pagi hari ini, kami cuba siapkan tempat penyembelihan lembu. Sebab nak buat raya jabah korban pun di sini nanti. Lepas tu COD pada setiap mingguan. Terima kasih bagi setiap pewakaf. Anda sambil membeli, sambil mewakaf derma, bersedekah. Alhamdulillah. Dan kami juga sambil jual juga, sambil bersedekah. Alhamdulillah.